Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. So hari ni kita nak sambung kita punya last chapter in course ODE iaitu mixture problem. So sebelum ni kita dah tengok how to solve a differential equation a system of differential equation dengan menggunakan elimination method. Macam mana kita nak solve kalau kita ada dua differential equation with two unknown function or with two unknown variable kita nak solve kita menggunakan elimination method. But then after menggunakan elimination method tu you still need to use the method to solve our uh, differential equation untuk kita dapatkan solution. So today kita nak tengok mixture problem di mana mixture problem ni kita dah tengok masa kita belajar tentang application of first order differential equation okay. Bagaimana daripada satu mixture problem okay kita boleh menjadikan dia dalam bentuk differential equation ataupun persamaan mathematical model. Okay so mathematical uh, Mixture problem ni adalah satu application of differential equation dan sekarang kita nak tengok hari ni macam mana from mixture problem <coughs> dia boleh come up with the system of differential equation yang kita nak kena solve. Okay, so it's just a, a bit revision. Kalau awak lupa boleh tengok balik video mixture problem yang kita belajar before this. But this one is just um, a revision apa yang kita katakan sebagai mixture problem. Okay, yang macam mana yang kita panggil sebagai mixture problem. So, in case you, uh, you ada satu uh, tank. Okay, you ada satu tank, ada air yang masuk dekat tank ni. Okay, dan dekat tank ni juga ada air yang keluar. Okay, so we consider ada air masuk dan ada air keluar. So, air yang masuk ke dalam tank ni, okay, dia ada dia punya kepekatan yang tersendiri di mana kepekatan dia kita denote as B kalau kat sini pertama kita di not SB1. Okay, di mana kepekatan. This one is kepekatan. Macam mana kita nak mencari kepekatan sesuatu cecair? Caranya adalah dengan dia punya amount of compound. Contohnya kalau salt, amount of salt lah. Kalau coffee, amount of coffee lah. Okay, so macam mana kita nak cari kepekatan adalah amount of compound bahagi dengan volume of water, volume of liquid. Okay, so amount of compound ini kita denote sebagai A but, uh, contohnya. So amount of compound bahagi dengan air yang membancuh compound tu kita akan dapat kepekatan liquid yang masuk. Okay, so selain daripada kepekatan liquid kita ada juga dia punya rate rate kadar kemasukan dia berapa banyak per minit berapa banyak per hour okey dan rate ini kebiasaannya adalah kalau macam uh, kalau kepekatan ni dia punya simbol biasanya either gram atau kilogram per liter contohnya sebab amount mestilah dalam gram atau kilogram dan volume dalam liter ataupun mililiter so depends lah okey dan Kelajuan adalah berapa gallon, berapa air biasanya berapa liter per minit ataupun berapa galon per minit. Okay, so air, uh, kadar kepekatan adalah amount of uh, liquid. Okay, amount of liquid bahagi dengan masa. Okay, so sama ada masa tu dalam bentuk minit ataupun hour. Amount of liquid ni dalam bentuk liter ataupun galon. So, dia punya simbol sama ada liter per minit contohnya. Okey, liter per minit contoh. So, ini adalah untuk kadar kelajuan yang ini adalah kepekatan. So, bila cecair tu masuk, kita ada kepekatan dia tersendiri dan kadar kelajuan masuk. Dan bila dia masuk dalam ni, dalam ni dah ada, dah tersedia ada a mixture campuran. Okey, dia bagi tahu awak, katakanlah dia bagi tahu awak dalam ni pure water contoh. Dia kata dalam ni adalah pure water. So kalau dalam ni adalah pure water, apa yang kita ada dekat dalam tangki ni hanyalah volume of water. V not. Maksudnya volume of water sebelum ada apa-apa yang masuk dan sebelum ada apa-apa yang keluar pada T sama dengan kosong, volume of water. Dan kita ada juga A not kat sini adalah a adalah jumlah garam ataupun jumlah compound kalau compound buat garam garamlah kalau compound kopi lah okey so a adalah jumlah compound so dekat dalam ni kita dah ada volume of water pada ketika t equal to 0 di mana belum ada apa-apa mixture yang masuk belum ada pengeluaran air dan kita juga ada berapa amount compound yang ada dekat dalam tank ni iaitu a0 Okey dan kalau dia kata pure water maksudnya compound equal to zero lah kalau pure water maksudnya kita hanya ada liquid sahaja. So v not equal to berapa volume liquid dan A0 adalah uh, zero. okey so itu apa yang ada di dalam sedia ada. And then kita akan ada pada masa yang sama liquid yang mengalir keluar. So liquid yang mengalir keluar ni again dia akan ada dia punya kepekatan tersendiri. Kenapa? Walaupun dekat sini tadi adalah pure water, dalam ni adalah pure water tadi, tapi bila ada air yang masuk maksudnya ada dah Compound yang masuk So bila dia dah masuk Dia akan bercampur-campur dengan air yang pure water ni Dan dia akan keluar So bila dia keluar Dia mempunyai kadar kepekatan yang berbeza Kenapa kadar kepekatan berbeza? Kerana dia masuk pekat Dalam ni ada air So dia bercampur dengan air ni So maksudnya kepekatan dia akan berubah dan keluar So we have another uh, concentration Okay, iaitu B2 Dan kita juga ada R2 Iaitu kadar air keluar Okay. So now soalan akan minta awak cari the amount. Okay. Soalan akan minta awak cari uh, number of compound. Okay. Number of compound. Maksudnya amount of compound. Iaitu 80 lah. Okay. Iaitu 80. Kita nak cari 80. Kita nak cari AT, maksudnya kita akan ada DADT. Bila kita gunakan kita punya method soft DADT, kita akan dapat AT. So, AT ni adalah amount of compound. Okay, kalau sort, sort lah again. DA, DT adalah kadar perubahan compound. Kadar perubahan compound berlaku di sini kerana compound kita masuk, dia bercampur dengan volume of water dan dia punya kadar dia berubah. Okay. So sekarang apa yang kita nak cari adalah AT tapi kita ada DA DT iaitu kadar perubahan. So macam mana kita nak tahu kadar perubahan compound kita dekat dalam tu. Okay, kalau awak ingat saya bagi awak uh, illustration rumah. Dia kerja dapat 200. Dia belanja 100. Apa yang keluar? Apa yang tinggal adalah yang masuk tolak yang keluar yang masuk tolak yang keluar itulah dia yang tinggal dekat sini and don't forget that perubahan dalam ni akan berlaku volume akan berlaku okay so volume volume of water dalam ni akan berlaku okay iaitu volume asal air tambah dengan kadar air masuk tolak kadar air keluar darab dengan masa Okay, ini adalah rumus volume kalau awak lupa awak tengok balik video. So, ini adalah rumus volume. Kalau kita nak cari berapa volume pada sesuatu masa, kita kena guna rumus ni. Sekarang cerita dia, kita nak construct mathematical model iaitu DADT. Okay, kadar perubahan compound. So, kadar perubahan compound adalah kadar perubahan yang berlaku di dalam. So, kalau awak tengok, perubahan yang berlaku di dalam ni adalah yang masuk tolak yang keluar. So, yang masuk adalah the concentration of water darab dengan dia punya kadar kelajuan kita tolak dengan yang keluar iaitu B2R2 Okay. So inilah daripada formula ini kita dapat mathematical model iaitu differential equation yang mewakili mixture problem. Okay. Yang mewakili mixture problem di mana you need to know that if you don't have any value of concentration, macam mana nak cari concentration adalah A over B A over V Biasanya ke, uh, kelajuan kadar R1 R2 ni dia bagi tahu Yang B1 dengan B2 yang selalunya tak ada kadang-kadang So kita kena tengok pada soalan So this one is the first differential equation First order differential equation Okay the model of the mixture problem Now kita nak tengok macam mana kita nak build the system Okay the system of The system of mixture Okay, so bila kita ada sistem maksudnya dia akan melibatkan lebih daripada satu tank. Kalau satu tank awak hanya akan dapat satu differential equation. But when we are talking about system of differential equation means that we have more than one differential equation. Okay, kita tengok soal contoh ni. Consider the two tanks shown in figure below. Suppose that tank A contain 50 gallon of water dia bagi tahu tank A contain 50 gallon of water maksudnya adalah v not untuk tank A maksudnya pada awal-awal dalam tank A ni dah ada 50 gallon air so v not untuk tank A adalah 50 gallon air in which 25 pound of salt is dissolved ha, dia bagi tahu di mana dalam tank A ada uh, volume of water dia 50 gallon bilangan salt adalah berapa? 25 pound. So, sok katakanlah kita guna untuk 10A ni, kita guna sok dia adalah X. Okay, X eh. Sebabnya, kita ada dua. So, kita kena guna dia punya variable yang berbeza. So, katakanlah bilangan sok untuk 10A, kita guna X. So, X dalam 10A ada 25 pound. Okay, tu maklumat awal. Tank B contain 50 gallon of pure water. So untuk tank B ni tank A, untuk tank B volume untuk tank B mula-mula juga sama 50 gallon. Tapi dia bagi tahu tank B ni pure water. Maksudnya garam ataupun compound dalam tank B adalah kosong. Okay, so compound uh, dalam tank A kita guna X, compound dalam tank B kita guna Y contohnya. So compound dalam tank B adalah kosong. Itu maklumat awal. Okay. Liquid is pumped into and out as indicated in figure below. So, ada air yang dipam masuk, ada air yang dipam keluar dan dia berlaku pada masa yang sama. The mix exchange between the two tanks and the liquid pump out of tank B are assumed to be well stirred. Okay, maksudnya, bila dah masuk air dekat dalam tank A ni, dia akan well mix... Okay, lepas tu baru dia keluar. Sama juga macam tank B, dia akan well mix baru dia keluar. Okay, nanti kalau awak tanya pula, doktor, um, tak ada orang kacau pun macam ni, kita nak tahu dia punya kepekatan tu setara ke tak. Okay, kita assume dia punya kepekatan tu setara. Bila dia masuk, dia akan kacau well mix. Okay, we assume. Construct a mathematical model that describe the number of pound XT and YT. So, sekarang ni, kita nak cari mathematical model yang boleh bagi kita nilai XT dan YT. XT tu adalah nilai karam ataupun nilai compound dalam tang A dan tang B. Kita tak ada XT dan YT class. Yang kita ada adalah perubahan XT dan YT. Perubahan compound of salt and perubahan compound of salt dalam tang A dan perubahan compound of salt dalam tang B. So apa yang kita ada adalah dX over dT dan kita akan ada dY over dT. Okay, and we know that for mixture problem, kita punya dx over dt will come from the system. Okay, di mana formula dia untuk kita cari dA dt tadi adalah B1 R1 tolak B2 R2. Konsep dia adalah, okay, Nilai yang masuk Tolak nilai yang keluar Sekarang kalau awak tengok Dekat awak punya sistem Nilai yang masuk Bukan hanya satu Awak ada banyak Ini pun masuk Ini pun masuk Okay So Dia punya hint adalah Each time Awak punya mixture ni masuk Simbol awak akan positif Dan It's uh, Each time awak have a mixture out, you punya simbol akan negatif. Itu dia punya uh, hint dia untuk kita bentuk modal. Sekarang ni, the first one kita kena tahu dulu volume. Okay, volume. Perubahan volume dalam tank A dan tank B. Okay, so tadi saya bagi tahu awak. Perubahan volume. Okay, sekarang kita nak tengok volume tank A. Okay, perubahan volume adalah volume awal, initial volume tambah dengan R1 tolak R tu yang red masuk tolak red keluar darab dengan T Okey, so sekarang untuk volume A awak tengok uh, mixture kita uh, kita punya volume awal adalah 50 Okey, tambah dengan red masuk so red masuk kalau awak tengok sekarang bukan hanya satu yang ini pun masuk yang ini pun masuk so red masuk kita adalah 3 tambah dengan 1 masuk Tolak dengan rate keluar. So rate keluar awak tengok yang ini. This one. So rate dia adalah empat. Darab dengan T. So kat sini awak akan dapat volume A adalah tiga tambah satu empat. Empat tolak empat kosong. Kosong darab T kosong. So you have volume A adalah lima puluh. Okay itu benda pertama awak kena cari. Benda kedua adalah volume B. Okay. So volume B pun sama, volume initial tambah dengan rate masuk tolak rate keluar darab dengan T. Okay. So volume initial adalah 50, rate masuk. Okay tengok yang mana yang masuk dekat dalam B. Okay yang ini yang masuk dalam B yang masuk adalah this one. Empat. Dan dia ada dua yang keluar. Tengok yang ini keluar, yang ini pun keluar. Tengok anak panah. Okey, so yang keluar satu dan tiga. So yang keluar negatif. Tolak satu, tolak tiga. Okey, so lima puluh. Yang ini empat, tolak satu, tolak tiga, kosong. So volume dia lima puluh. Settle that one. Okay, now class, we want to model Okay, menggunakan formula B1 R1 tolak B2 R2, konsepnya adalah yang positif ni yang masuk, yang negatif ni yang keluar. So, kita kena tengok satu-satu. Mula-mula kita tengok yang masuk. So, yang masuk, okay, this one yang masuk, okay, B1 R1. Okay, so B1, B1 adalah berapa? B1 adalah 3, eh, B1 adalah kepekatan. So, kepekatan yang masuk adalah... Okay, kelas, saya tertinggal satu uh, maklumat tadi. Yang masuk dekat dalam tank A adalah pure water. Okay, so, pure water maksudnya pada tank A ni kita punya concentration kita kosong dan r kita adalah 3 okey so yang keluar daripada tang B masuk ke tang A ni okey so kita tengok nanti so sekarang kita nak bentukkan model so nak bentukkan model kita kena tengok okey apa yang masuk dan apa yang keluar so the first yang masuk adalah this one okey so b1 darab dengan r1 so this one is the first one so dia punya b adalah kosong dia punya r adalah 3 tambah dengan ada tak lagi yang masuk this one masuk Okay. So this one masuk Concentration dia adalah Kita tak tahu concentration dia berapa Kita tak tahu concentration dia berapa Kerana kenapa kita tak tahu concentration dia berapa Sebab kita tak tahu Perubahan yang berlaku dekat dalam tank So nak cari concentration Formulanya adalah amount of compound Bahagi dengan volume So katakanlah kita letak yang ini uh, Compound dia Y So Y bahagi dengan volume B. Okey darab dengan dia punya R2. R2 ni rate dia iaitu 1. Okey tolak dengan yang keluar. So this one adalah yang keluar. So apa dia punya concentration? Again kita tak tahu kerana kita tak tahu apa yang berlaku dekat dalam A. So yang ini keluar daripada A. A compound adalah X. Okey sebab concentration formulanya compound bahagi volume. So untuk A compound kita kita letak X. So X bahagi dengan volume A darab dengan rate, rate dia adalah 4. Okey kelas, sekarang kita dah cari volume A 50, volume B pun 50. So apa yang kita dapat dekat sini adalah dx over dt sama dengan y over 50 tolak 4x over 50. Okay, so kita dapat y over 50 tolak 4x over 50. So ini adalah yang pertama untuk untuk uh, tank yang pertama. Okay, kita nak tengok tank yang kedua pula. Bagi saya padam dulu supaya senang untuk awak nampak. Okay, kita nak tengok tank yang kedua pula. Okay, so tank yang kedua. Ini adalah tank yang pertama tadi. So kita ambil tank ni. Copy dulu, kita bawa dia kat bawah. Patam dulu apa yang tak berkenaan. Okay, so class. Sekarang kita dah ada sistem untuk tank A. Kita nak tengok pula untuk tank B. So untuk tank B, awak tengok ada satu aliran masuk daripada tank A. Okey dan ada dua aliran keluar. Satu pergi sana, satu keluar ke sini. Ada dua aliran keluar, ada satu aliran masuk. Maksudnya untuk kita bentukkan apa yang berlaku dalam tank B. Ingat tadi kita dah bagi tahu compound dalam tank A adalah X. Compound dalam tank B adalah Y. So sekarang kita ada perubahan Y. Okay, yang berlaku dekat dalam B ni adalah perubahan compound iaitu perubahan Y kepada T. Okay, so yang masuk dulu. Yang masuk datang ni daripada sini. So apa dia concentration dia? Kita tak tahu concentration dia apa. Sebab ni kita tak tahu apa yang berubah dalam tank A. Sebab air tu datang daripada tank A. So macam mana nak cari concentration adalah amount bahagi dengan volume. Apa dia amount dalam tank A? Amount dalam tank A adalah x. Apa dia volume tank A? Volume tank A adalah 50 darab dengan dia punya dia punya r iaitu 4. Itu yang masuk. And then ada tak lagi yang masuk? Tak ada. So yang ini the yang keluar pula. So yang keluar okay, again tak tahu juga kepekatan dia tak tahu kepekatan yang keluar sebab mixture dalam ni kita tak tahu apa yang berlaku macam mana kepekatan dia so yang keluar kepekatan dia kita tak tahu dan dia keluar so sign dia negatif so macam mana nak cari kepekatan amount amount tu datang daripada mana datang daripada tank B amount tank B apa Y bahagi dengan volume apa volume tank B 50 darab dengan dia punya rate satu yang pertama amount yang keluar dekat sini satu lagi so negatif Okey, yang keluar tu datang daripada tank mana? Tank B. So, dalam tank B, compound Y bahagi dengan volume tank B darab dengan rate dia 3. So, apa yang kita dapat dekat sini adalah dy over dt sama dengan 4 per 50 x tolak tolak y per 50, tolak 3y per 50, tolak 4y per 50. So, you kecilkan, you akan dapat dy over dt sama dengan 2 per 25x tolak 2 per 25y. So now you dah ada dua system of equation. Yang ini yang pertama. Okay. Yang ini yang pertama. Dan yang ini adalah yang kedua. So kita dah ada system of equation. Bolehlah kita solve untuk kita cari apa dia x dan t. Okay, kita nak cari X dan T, kita kena solve macam mana nak solve. Kita kena tukar dulu jadi annihilator approach macam kita belajar sebelum ni. Ini adalah sistem yang sama macam yang kita buat dalam contoh sebelum ni. Awak boleh tengok balik. Okay, this one boleh kecikkan dia jadi 2 per 25. Okay, so saya padam ni saya kecikkan dia jadi 2 per 25 X. Okay, so ini dah jadi sistem. So awak boleh solve awak punya sistem dengan menggunakan Uh, ...metod yang kita belajar sebelum ni... ...cara dia yang pertama kena tukar dia jadi annihilator approach. So this one akan jadi dx. Sama dengan 1 per 50y tolak 2 per 25x. Dan kita pindahkan semua pergi ke sana. So kita ada dx tolak 1 per 50y tambah 2 per 25x sama dengan kosong. And then yang ini dengan yang ini kita boleh sekalikan awak akan dapat. Okay awak akan dapat D tambah 2 per 25 X tolak 1 per 50Y sama dengan kosong. Itu yang pertama. And then untuk yang kedua ni, awak sama juga tukar kepada annihilator approach. Dia akan jadi dy sama dengan 2 per 25x tolak 2 per 25y. Okay, and then you pindahkan semua sekali pergi ke kiri. So, what you will have is dy tolak 2 per 25x tambah 2 per 25y sama dengan kosong. And then y dengan y boleh sekalikan. So, you will have... D tambah 2 per 25 Y tolak 2 per 25 X sama dengan kosong. Okay, so sistem yang you kena solve adalah yang pertama D tambah 2 per 25 X tolak 1 per 50 Y sama dengan kosong dengan negatif 2 per 25 X tambah D tambah 2 per 25 Y sama dengan kosong. So, you nak eliminate mana? You kena darab dengan berapa? So, yang ini sama dengan contoh yang kita buat dalam kelas sebelum ni. So, boleh tengok balik.